Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita kembali dalam update PRU 13 bersama saya Siti Nadira Khalid. Presiden PAS Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi Awang menyelar parti lawan yang menyalahgunakan demokrasi termasuk menggunakan jentera kerajaan dan media dalam tempoh pilihan raya ini. Justru tegasnya, PAS berusaha memperbetulkan banyak kesilapan daripada pemerintahan UMNO dan Barisan Nasional dengan cara memenangkan Pakatan Rakyat pada PRU 13 ini. Beliau berucap demikian di hadapan ribuan hadirin ketika berucap pada majlis ceramah pengisytiharan calon pilihan raya umum ke-13 PAS Negeri Terengganu di Dewan Tok Guru Rusila. Beliau turut menjelaskan dalam pemerintahan negara yang majoritinya terdapat orang Islam mesti dipimpin oleh orang Islam. Namun katanya Islam membenarkan pelantikan menteri-menteri atau ahli esko sesebuah kerajaan itu dari kalangan orang bukan Islam. Menurutnya pelantikan menteri atau esko dalam kerajaan tersebut dibenarkan bagi mengambil kepakaran dalam pelbagai bidang ilmu. Jangkaan Setiausaha Agung PAS Datuk Mustafa Ali terbukti apabila semua calon DAP diterima untuk bertanding atas tiket parti itu. Mereka berjaya menggunakan logo DAP walaupun sebelum ini pendaftar pertubuhan ROS menyatakan mereka tidak mengiktiraf barisan kepimpinan DAP yang ada. Setiausaha Agung PAS Datuk Mustafa Ali berkata, segala tindakan yang diambil oleh Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS adalah bermotifkan politik semata-mata. Mustafa berkata, sekiranya betul calon-calon DAP tidak dibenarkan untuk menggunakan simbol roket pada hari penamaan calon, ia adalah satu malapetaka kepada sistem demokrasi negara. Menurut calon-calon DAP, ROS telah memberikan surat rasmi kepada DAP bagi mengesahkan lambang roket boleh digunakan. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.